Johor mencapai sasaran 70% penduduk di negeri itu menerima dos penggalak COVID-19 semalam. Sasaran itu ditetapkan Kementerian Kesihatan KKM sebelum pilihan raya negeri PRN Johor berlangsung 12 Mac ini. Katanya pemberian dos penggalak sehingga 70% dilihat dapat memberi pelindungan kepada pengundi terutamanya warga emas dan golongan berisiko. Beliau juga memaklumkan vaksinasi kepada kanak-kanak telah mencapai 25% atau lebih 103,000 melalui program imunisasi COVID-19 kebangsaan kanak-kanak PIKids di Johor. Peratusan itu melebihi peratusan di peringkat kebangsaan yang mencatat 23%. Jelasnya SOP PRN Johor dilonggarkan berbanding PRN Melaka kerana walaupun kes harian COVID-19 meningkat tetapi kesannya tidak serius seperti beberapa bulan lalu. Mengulas mengenai petugas media yang dikompaun RM1,000 kerana didakwa melanggar SOP COVID-19 malam, Khairi berkata kompaun itu telah dibatalkan kerana setelah meneliti laporan terbabit, ia bukan kesalahan wartawan terbabit.